السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kita malam ini bersama dengan kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, pada muka surat 475 pada jilid yang kelima. Masih lagi dalam faslun fi luhumit tayr, berkenaan dengan daging-daging burung yang berbagai jenis burung. Jadi pada muka surat 475 kata Ibn Qayyim rahimahullah, dia kata di sini daging dia daging ad-durraj. Ini maksudnya al-halal. Al-halal maksud daging burung-burung yang halal kita makan. Ad-durraj ini terjemahlah bahasa kita dipanggil burung pegar, ya, burung pegar. Ini sebab tu kalau kita ada peribahasa Melayu, dia kata apa? Harapkan pegar, pegar makan padi. Ya, bukan harapkan pagar, harapkan pegar. Pegar ni sejenis burung yang dia rupa dia macam ayam sikit-sikit lah, macam tu lah. Agak spesies ayam lah, burung. Dia kata sifatnya panas dan kering pada tingkatan kedua. Panas dan kering, tak panas sangat lah, begitu. Amat ringan, mudah dicerna, menghasilkan darah netral. Namun terlalu banyak mengonsumsi dia, maka banyak sangat daging ini bisa melemahkan penglihatan. Ya. Dia kata sebenarnya kalau dalam bahasa Arab dia tak panggil melemahkan penglihatan, mencerahkan penglihatan. Sebab bahasa Arab kita sini, saya bacakan, tengok di sini. Okey. Dia kata wal iksar minhu yuhiddu al-basara. Yuhiddu al-basara, menajamkan mata. Hadda yahuddu maksudnya had tajam. Menajamkan penglihatan, bukan melemahkan penglihatan. Maknanya tafsiran dia melemahkan ni sepatutnya jadi sebaliknya lah, menajamkan penglihatan. Maka banyak daripada dia ni akan menajamkan penglihatan, bukan yuhiddu al-basara. Ya. Jadi sekejap saya pastikan lagi. Okey. Mana yuhiddu al-basara. Okey, terus ni. Okey, dia kata sini yuhiddu, menghadkan penglihatan. Jadi wallahu alam, saya fahamnya dia menajamkan penglihatan. Yuhiddu, hadda yuhiddu al-basara. Okey, tak apa. Bagi lagi depan. Kemudian al-lahmu al-hajal. Lahmu al-hajal dia kata sini, dia terjemah daging puyuh, ya. Kalau saya cari dalam kamus tadi, ayam hutan. Bentuk dia bukan bentuk burung puyuh. Dia bentuk macam ayam hutan. Terjemahlah. Dia kata khasiatnya bisa menambah darah dan mudah dicerna. Itu maknanya al-hajal tadi. Sekejap saya okey, sekejap. Makna yuhiddu al-basar. Membatasi penglihatan, maksudnya terjemah tu. Okey, dia betul lah, saya salah. Nazara, membatasi penglihatan, maksudnya penglihatan dia terhad lah. Okey.
Kalau ikutnya menajamkan penglihatan, wallahu taala alam. Ini tadi yuhiddu al-basar, dia kata melemahkan penglihatan dia, menghadkan penglihatan, penglihatan terhad kot. Jadi kalau sama mana al-hidah ni tajam, had itu hal alif dal, mana tajam. Ini hadal, wallahu alam. Baik, dia kata daging, dia kata di sini al-hajal, lahmu al-hajal, dia terjemah jadi daging puyuh kan. Saya cari tadi di sini ayam hutan. Jadi kalau siapa nak cari apa nama sambil nak search, ya, nak Google tengok apa makna al-hajal, dia boleh tulis lah alif lam ha jim lam hajal. Dia akan dapat lah. Lepas tu tekan image tu, dia akan keluar lah jenis burung tadi, al-hajal. Terjemah dalam bahasa dia jadi ayam hutan. Kalau daging puyuh yang belakang tadi, belakang saat ni. Kemudian dia kata daging ansar pula, lahmu al-iwaz. Ini daging ansar, betul lah. Panas dan kering, miskin gizi. Gizi dia tak banyak. Tidak baik kecuali bagi yang sudah terbiasa makanlah, namun ampasnya tidak banyak. Okay, ada kata. Okey, kemudian daging bebek. Ada bebek ni itik nila, itik Jawa tu lah. Sifatnya panas dan kering, sedikit nilai gizinya, kaya serat namun susah dicerna. Tidak baik untuk lambung, untuk perut lah. Ada kata. Kemudian daging kalkun. Kalkun yang saya cari, terjemah dia ayam Belanda. Atau boleh panggil Hubara Afrika. H-O-U-B-A-R-A. Hubara Afrika. Dia kata dia berasal daripada Afrika Utara, hidup di kawasan yang di apa di habitat yang gersang lah, dia hidup situ. Okay? Di Afrika Utara, Al-Hubara ni. Daging kalkun, maksudnya ayam Belanda. Ayam Belanda. Dalam As-Sunan diriwayatkan daripada hadis Buraiyah. Dia kata sini. Tapi apa nama sanad dia dhaif lah. Dhaif dan sanad. Sanad dhaif. Bin Umar, Buraiyah bin Umar bin Safinah, dari ayahnya, dari datuknya, bahawa ia menceritakan, aku pernah memakan daging kalkun, daging ayam Belanda bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hadis ni sanad dia dhaif, lemah. Kemudian sifatnya panas dan kering, agak sulit dicerna, namun berkhasiat untuk penggemar olahraga dan orang-orang yang kecapekan, keletihan lah. Mungkin dia apa? Dia merangsang kita punya saraf kot, panas kan. Panas dan kering kan. Kemudian dia kata sebenarnya daging camar. Daging camar ni pun lahmu al-kurki. Al-kurki maksudnya dia bukan burung daging camar. Daging camar tu saya dah search Google cari terjemah. Kalau dalam bahasa Inggeris dia panggil apa? Grus. G-R-U-S. Grus itulah. Cuba Google tengoklah. Kemudian ataupun common crane. C-O-M-M-O-N-C-R-A-N-E. Burung tu. Tulis tu, lepas tu tekan image dah, dia keluar lah. Kemudian Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia kata di sini sifatnya kering dan enteng. Dia kata ya bisul khafif, ringan lah. Wa fi harrihi wa burdihi khilaf. Mengenai panas atau dinginnya masih diperdebatkan. Bisa menambah darah hitam. Darah hitam orang tak elok lah. Cocok untuk orang yang kelelahan atau bekerja berat. Setelah disembelih sebaiknya dibiarkan hingga sehari atau 2 hari, kemudian baru dimakan. Itu dia daging gerus-gerus ni. Cuba Google nak tengok rupa dia macam mana. Bukan daging camar dia, bukan burung camar, bukan. Dia terjemah burung camar kan. Sebab kita boleh tulis perkataan dalam bahasa Arab, kita search, tapi dapat lah dia punya rupa burung tadi. Kemudian daging anak burung, al-asafir wal-qanabir. Al-asafir atau al-qanabir. Ini boleh Google tengok. Burung-burung asafir ni burung kecil-kecil ni. Burung macam burung merbah, burung cahaya macam tu. Kan? Diriwayatkan oleh An-Nasa'i dalam sunannya daripada hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda, barang siapa yang membunuh meski hanya seekor anak burung
atau yang lebih kecil dari itu tanpa hak, maka ia pasti akan ditanya oleh Allah. Ada yang bertanya, ini sahabat bertanya, wahai Rasulullah SAW, apa haknya? Beliau menjawab, haknya adalah hendaknya kalian menyembelihnya dan memakannya. Jangan kalian memotong kepalanya lalu kalian buang. Jangan. Ya, hadis ni ada banyak status dia. Dhaiful isnad juga, sanad dia dhaif. Sanad lemah. Dalam sunan juga disebutkan juga daripada Amr bin Ash-Shuraid daripada ayahnya bahawa ia menceritakan, aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membunuh anak burung untuk bermain-main sahaja, maka sang burung akan menghadap Allah dan berkata, sungguhnya si fulan telah membunuh saya untuk bermain-main sahaja, bukan untuk keperluan tertentu. Dagingnya panas dan kering, bisa memperkeras kotoran. Sembelihlah. Menambah stamina. Kuahnya justru bisa melunakkan kotoran. Berkhasiat memperkuat sendi tulang. Kalau dimakan dengan menggunakan jahe, yakni halia dan bawang merah, bisa memperkuat gairah syahwat. Namun tetelannya tidak baik. Tetelannya tidak baik, dia kata. Khaltuha, maksudnya khaltuha, tetelan dia khaltuha lah, maksudnya campuran dia, campur dengan tu, campur yang ni, dia kata ghairu mahmud, tak bagus lah. Gitu. Kemudian daging merpati, al-hamam, sifatnya panas dan lembab. Merpati liar lebih kurang lembabnya, namun anak burung merpati justru lebih lembab, terutama sekali yang dipelihara dalam kandang ataupun dalam lemban. Burung merpati yang baru besar lebih ringan dagingnya, lebih baik gizinya. Daging merpati jantan bahkan mengandung ubat untuk mengatasi anestesia, kehilangan iritabilitas, kepekaan. Yang di sini dia kata istirqa wal khadar wal saktah wal ri'syah, maksudnya ar-rasyah ni macam penyakit Parkinson, macam itulah, menggigil. Ya. Demikian juga sekadar menghirup nafas burung ini sudah berkhasiat. Maksudnya syammu raihati anfasiha, menyedut nafas dia, sudah berkhasiat. Khusus anak burung merpati, berkhasiat juga untuk kaum wanita, baik untuk ginjal dan menambah darah. Ini burung merpati. Diriwayatkan adalah hal yang sama, sebuah hadis batil yang tidak ada asalnya daripada Rasulullah SAW, bahawa ada seorang lelaki yang datang mengadu kepada beliau bahawa dia kesepian. Rasulullah bersabda, cari saja sepasang merpati. Hadis terbaik dalam masalah ini adalah bahawa Rasulullah pernah melihat seorang lelaki mengikuti seekor burung merpati. Beliau bersabda, syaitan lelaki mengikuti syaitan perempuan. Uthman bin Affan sendiri dalam khutbahnya pernah memerintahkan membunuh sekawanan anjing dan menyembelih burung merpati. Maksudnya kemudian burung seriti, dia kata lahmul qata. Sebenarnya burung seriti ni pun lahmul qata ni tak, seriti dia burung macam adik-beradik layang-layang tu, tapi hakikatnya burung al-qata ni bukan burung layang-layang. Gitu. Baik. Ini boleh di apa? Dilihat dalam Google lah, dia punya image burung-burung ni kan. Banyak sangat spesies burung-burung ni. Dia lahmul qata, boleh tulis lah, boleh type al-qata, lahmul qata, dia akan keluar lah qata ni burung apa, kan. Dia kata sifatnya panas dan kering, bisa menghasilkan unsur hitam pada darah, mempersulit buang air besar. Daging ini termasuk yang paling rendah gizinya. Hanya saja memang berkhasiat mengubati penyakit busung lapar. Apa busung lapar ni? Istisqa. Penyakit istisqa, sentiasa dahaga, sentiasa nak makan. Maksudnya penyakit istisqa ni yang terjemah sebagai busung lapar ni, dia ihtibasus sawail fil jisim. Maksudnya cairan terkurung dalam tubuh kita, dalam badan kita, kan? Di banyak air badan kita. Kan? Jadi ataupun dia kata air yang kekal dalam tubuh badan kita, kan, dalam perut kita, membawa kepada bengkak tubuh badan tadi.
Bila tekan, bengkak, tenggelam kan. Nanti dia tiba tekan balik, itu buka air. Biasanya berlaku pada orang yang sakit buah pinggang lah. Buah pinggang kan, dalam sakit ni. Kemudian daging sumana, sejenis burung kalkun. Sumana ni burung puyuh sebenarnya, burung puyuh. Sifatnya kering dan panas, berkhasiat memperbaiki kesendian, namun berbahaya bagi liver panas. Untuk mengatasi bahasanya bisa dikonsumsi cuka buah dan ketumbar. Makan cuka buah dan makan ketumbar. Unggas yang berasal daripada daerah lumpur atau tempat-tempat jorok sebaiknya dihindari. Daging-daging unggas memang lebih mudah dicerna dibandingkan dengan jenis binatang lain. Namun bahagian semakin mudah dicerna berarti semakin sedikit kandungan gizinya, seperti leher dan sayap. Otak unggas lebih baik daripada otak binatang ternak lain. Ini kata Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Lihat pula kepada daging belalang, dia kata al-jarad. Dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim diriwayatkan daripada Abdullah bin Abi Aufa bahawa ia menceritakan, kami pernah berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam 7 event peperangan, di mana kami menyantap daging belalang. Ya, sementara dalam Musnad Ahmad disebutkan dihalalkan 2 macam bangkai dan 2 macam darah kepada kami, bangkai ikan dan bangkai belalang, hati dan limpa. Ini halal. Ya. Walaupun tidak disembelih lah, kan? Mana belalang yang tak disembelih tu kan halal dimakan. Kalau hatinya maksudnya haiwan yang disembelih lah, haiwan yang disembelih. Hadis ini diriwayatkan secara marfu' dan mauquf daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Kemudian sifat daging belalang itu kering dan panas, sedikit nilai gizinya, zat dia sikit lah. Terlalu banyak makan daging belalang menyebabkan kurus. Oh, boleh kurus ha? Bila dibakar untuk pengharum ruangan, bisa berkhasiat mempermudah buang air kecil atau mengubati penyakit buang air tidak tuntas. Ni terutama bagi kaum wanita yang bisa juga digunakan untuk mengubati ambain. Ya. Di sini ya. Maknanya buasir. Khususnya bagi wanita untuk mengubati penyakit buasir. Belalang yang gemuk yang tidak memiliki sayap bila dibakar dan dimakan bisa berkhasiat mengubati terhadap sengatan kalajengking. Namun amat berbahaya untuk orang yang kuat yang punya penyakit sawan lah, atau punya penyakit pencernaan yang kurang baik. Ini dia daging belalang. Berkenaan dengan dimubahkannya, yang diharuskannya bangkai belalang bila mati tanpa sebab tertentu, ada 2 pendapat. Majoriti ulama menghalalkannya, namun Imam Malik mengharamkannya. Tidak ada perbezaan pendapat tentang dibolehkannya belalang bila mati kerana sebab tertentu, seperti kena terjepit, terbakar dan sejenisnya. Ala kulli hal, belalang ni hidup ke mati ke boleh kita makan lah. Jumpa mati, ambil lah makan kalau lu makan. Itu Faslun, fasal sebaiknya memakan daging tidak terus menerus kerana bisa menyebabkan penyakit darah tinggi. Daging ni, kegemukan atau demam berat. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu menyebutkan, hati-hatilah memakan daging. Daging bisa berbahaya seperti halnya minuman keras. Bahaya dia. Allah tidak menyukai penghuni rumah yang penuh dengan daging. Ya. Ada banyak daging dalam rumah kita. Diriwayatkan oleh Imam Malik dalam Muwatta, Hippocrates menyebutkan, janganlah kalian jadikan perut kalian sebagai kuburan binatang-binatang, katanya. Kemudian laban, susu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa inna lakum fil an'ami la'ibrah
نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Dan semuanya pada binatang ternak itu benar-benar terdapat pelajaran bagi kamu. Kami memberimu minum daripada apa yang berada dalam perutnya berupa susu yang bersih antara tahi dan darah yang mudah ditelan bagi orang-orang yang meminumnya. Berkenaan dengan syurga, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuh. Maksudnya, di dalamnya ada sungai-sungai dari air yang tiada berubah rasa dan baunya. Sungai-sungai dari susu yang tidak berubah rasanya. Dalam As-Sunan, dalam kitab-kitab hadis lah, diriwayatkan secara marfu' sampai kepada Nabi SAW. Nabi kata, Man at'amahu Allahu ta'aman. Kata Nabi SAW, siapa yang Allah Ta'ala beri dia makan satu makanan, falyaqul Allahumma barik lana fima razaqtana khair. Allahumma barik lana Allahumma barik lana fihi warzuqna khairan min. Okey. Barang siapa yang diberikan oleh Allah makanan, hendaknya ia mengucapkan, Ya Allah, berikanlah keberkahan bagi kami dalam makanan ini dan berikanlah kepada kami rezeki yang lebih baik darinya. Sementara barang siapa yang diberikan oleh Allah rezeki minuman, hendaknya ia berkata, Allahumma barik lana fihi. Allah berkatilah untuk kami padanya. Wazidna minhu, dan tambahlah kami padanya. Fa inni la a'lamu ma yujzi min at-ta'ami wasyarabi illa al-laban. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, semuanya aku tak tahu sesuatu yang boleh challenge minuman dan makanan dan minuman yang ada ni, melainkan susu. Susu ni kalau hebatlah, kita minum kan kenyang lah susu ni. Baik, dia sini susu meskipun secara konkret amatlah sederhana, tapi sebenarnya secara mendasar merupakan komposisi alami daripada 3 jenis unsur-unsur biologis. Unsur minyak, unsur air, unsur biologis pada susu. Susu bersifat dingin dan lembab, memberikan suntikan gizi pada tubuh. Sementara unsur minyak atau lemaknya bersifat netral, antara panas dan lembab lah. Cocok ni sesuai lah untuk tubuh manusia yang sihat. Banyak mengandung khasiat. Unsur airnya bersifat panas dan lembab. Bisa memudahkan buang air besar, melembabkan tubuh secara umum. Susu itu lebih dingin dan lebih lembab dari sekadar neutral. Ada yang berpendapat bahawa energinya saat diperah adalah panas dan lembab. Ada juga yang berpendapat bahawa sifatnya adalah neutral, antara panas dan dingin. Sungguh yang terbaik adalah yang baru diperah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam lah, perbuatan Nabi tu. Setelah itu kualitasnya akan terus menurun dalam beberapa jam. Maknanya dia jadi basi lah saat baru diperah tadi. Sungguh itu bersifat lebih dingin dan lebih lembab. Sementara susu yang sudah diasamkan adalah sebaliknya. Yogurt lain lah. Susu menjadi pilihan utama untuk wanita yang baru melahirkan selama 40 hari. Ni yang terbaik adalah paling putih lah susunya, yang wangi dan lazat rasanya, yang mengandung sedikit rasa manis dan tingkat lemaknya yang seimbang. Kadar kekentalannya juga stabil. Diperah daripada haiwan yang masih muda dan sihat, tidak terlalu gemuk. Digembalakan di tempat yang baik rumput serta airnya. Susu seperti itu dapat menghasilkan darah segar yang baik, melembabkan tubuh yang kering, memberi suntikan gizi yang baik. Gizi yang baik pula membebaskan seseorang daripada rasa murung. Ini apa namanya? Itu.
was-was dan berbagai penyakit kerana unsur hitam dalam tubuh bila diminum dengan madu. Panjang cerita dari susu ni kan. Bisa membersih luka dalam dan berbagai bakteri busuk bila diminum dengan gula. Bisa memperbagus warna kulit. Kita lihat. Susu dapat memperbaiki ion tubuh setelah berhubungan intim. Cucuk sekali untuk orang yang berpenyakit dada dan paru-paru. Baik untuk mereka yang menghadap TBC ya. Namun kurang baik untuk kepala, lambung, liver dan limpa. Bila terlalu banyak diminum bisa merosak gigi dan gusi. Oleh sebab itu, setelah minum susu sebaiknya berkumur-kumur dengan air. Dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim disebutkan bahawa Nabi SAW biasa meminum susu. Kemudian meminta diambilkan air untuk berkumur-kumur. Beliau berkata susu itu mengandung lemak. Baik, seterusnya dia kata susu tidak baik bagi orang yang sedang terserang demam dan pusing, pening. Tak baik tu dia. Berbahaya bagi otak dan kepala yang lemah lah susu ni. Terlalu banyak minum susu bisa mengakibatkan pandangan menjadi gelap dan bisa menyebabkan rabun senja, sakit pada persendirian, penyumbatan liver, menyebabkan masuk angin pada bahagian lambung dan usus. Cara mengatasinya adalah dicampur dengan madu dan jahe. Ambil madu dalam madu, ambil halia yang telah masak ni masuk dalam. Ya. Dan dia kata jahe ni halia lah. Kemudian dia kata susu tidak baik bagi orang yang terserang demam dan pusing. Ini pening lah, pening. Kemudian berbahaya bagi otak dan kepala yang lemah. Terlalu banyak minum susu bisa mengakibatkan pandangan menjadi gelap dan bisa menyebabkan rabun senja, sakit pada persendian, penyumbatan pada liver, menyebabkan masuk angin pada bahagian lambung dan usus. Cara mengatasinya adalah dicampur dengan madu dan halia. Begitu jahe kan, yang sudah dibuat semacam selai dan sejenisnya. Itu semua berlaku bagi orang yang belum terbiasa kan. Jangan-jangan bukan selalu kan. Selalu dah biasa dah, tak apa lah. Perut dah biasa lah. Ni perut tak biasa, tak kenal lagi. Nak makan pelik-pelik ni takut jadi main bahaya balik lah. Baik, dia kata di sini faslun. Okey, susu domba. Apa susu ni? Susu. Susu domba, yang ni kambing biri-biri lah. Domba ni kambing biri-biri. Termasuk jenis susu yang paling kental dan lembap. Susu ni mengandung lemak dan protein lebih dari yang dimiliki oleh kambing dan sapi. Sapi lembu lah. Namun ia di samping itu bisa menyebabkan kahak ni, kita jadi berkahak, dan ampas serat kan? Bisa menyebabkan panu bila panu ni panau lah bila terlalu sering dikonsumsi. Oleh sebab itu sebaiknya diminum dengan campuran air agar tubuh tidak terlalu berat menerimanya. Selain juga lebih mudah menghilangkan dahaga serta lebih mampu mendinginkan badan. Ini daging abak ni, daging biri-biri lah. Mana susu, mana dia kata bukan daging, susu biri-biri. Kemudian susu kambing biasa ni, al-ma'az, kambing lah, kambing biasa. Dia kata sifatnya lembut dan netral, bisa melemaskan otot perut. Maksudnya melembutkan otot perut kita lah. Melembabkan tubuh yang kering. Berguna juga mengubati luka tenggorokan, batuk kering dan pendarahan. Ini susu kambing. Susu secara umum adalah minuman berkhasiat untuk tubuh manusia kerana mengandung unsur gizi dan darah. Susu ni, kerana manusia juga sudah terbiasa mengonsumsi yang dimakan atau minum lah susu pada zaman kanak-kanak. Di samping itu juga cucuk ini sesuai lah dengan hajat fitrah secara
alami, ini susu. Dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu malam saat diberangkatkan untuk Isra', beliau dihidangkan secawan susu dan secawan arak. Beliau memandang dua minuman itu, kemudian baginda mengambil cawan yang berisi susu. Jibril berkata, segala puji bagi Allah telah menunjukkan dirimu kepada fitrah. Seandainya tadi engkau mengambil cawan berisi arak, umatmu pasti akan tersesat. Katanya. Susu kambing yang diasamkan, ini yogurt lah, agak sulit masuk ke lambung, masuk ke perut kita, payah sikit lah. Padat komposisinya, namun lambung yang panas akan mudah mencerna dan mengambil khasiat daripadanya, daripada susu yogurt tadi lah. Susu kambing yang telah diyogurtkan. Kemudian seterusnya, lahmu al-baqar, laban al-baqar, susu lembu. Susu lembu. Jadi susu sapi atau susu lembu berkhasiat menambah gizi, zat lah, dan menyuburkan badan. Bisa juga mengendurkan otot perut secara stabil. Jadi susu ini termasuk yang paling stabil, bahkan yang terbaik, dibandingkan dengan susu kambing dan domba yang adalah kandungan lemak dan kadar kekentalannya. Dia lagi hebat lah. Dalam As-Sunan, daripada hadis Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, diriwayatkan secara marfu'. Secara marfu' sudah sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lah. Hendaknya kalian mengonsumsi susu sapi. Minumlah susu sapi. Kalau sapi itu memakan daun daripada setiap pohon. Ya. Jadi maknanya apa darajah hadis ini? Darajah hadis ini apa dia kata? Okey. Susu sapi, susu lembu. Okey. فإنها ترم من كل الشجر. Itulah. Alaikum bi albani al-baqar. Ini hadis ini dia kata dhaif. Baru tapi di sini Syekh Al-Albani sahihkan hadis ini lah. Syekh Al-Albani sahihkan hadis ni. Kalau Syekh Ranaud di sini dia kata apa? Hadis ini tidak diriwayatkan sama sekali oleh seorang ashabus sunan, dia kata. Dan ini adalah kekeliruan daripada penulis kitab ini, rahimahullah. Hadis ini sebenarnya terdapat dalam Al-Mustadrak, dan hadis ini darjahnya hasan. Syekh Al-Albani disahihkan hadis ni. Baik. Dalam As-Sunan daripada hadis Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu diriwayatkan secara marfu', hendaknya kalian mengonsumsi susu sapi, kerana sapi itu makan daun daripada setiap pohon. Itu dia ceritanya. Kemudian susu unta pula. Contoh pasal susu ni telah disebutkan sebelumnya pada awal pembahasan di buku ini. Di situ juga telah dipaparkan berbagai khasiat susu unta, sehingga tidak perlu lagi diulang lagi di sini. Kemudian luban, Olibamun frankensis, maknanya dia adalah kemenyan. Sebenarnya kemenyan, ya, mana-mana ada ni, payah-payah nak sebut ni kan. Disebut juga kundur, al-kundur. Bukan kundur bola kundur rumah kita tu, tak. Dia hanya sebutan tadi, kundur. Selain disebut sebagai luban, maka juga disebut sebagai kundur. Jadi kemenyan lah. Kemenyan dia ambil daripada pokok kemenyan tu lah. Ini tidak sahih lah. Akan tetapi diriwayatkan daripada Ali radhiyallahu anhu bahawa ia pernah berkata kepada seorang lelaki yang mengeluh kerana banyak lupa, hendaknya engkau mengonsumsi luban. Hendaknya engkau sendiri yang ambil tanggungjawab dia kata. Hendaknya engkau makan, minumlah, minum luban ataupun makan di sini. Kerana minuman ini bisa menyemangatkan hati dan menghilangkan penyakit lupa. Maksudnya dia minum macam mana? Dia ambil kemenyan tadi, dia rendam semalaman, esok dia minum. Okay. Bisa menyemangatkan hati dan menghilangkan penyakit lupa. Kita ni lupa, banyak lupa kan. Bila lupa, kita nak kena satu yang mengingatkan kita lah. Di antara cara dia ni lah.
Diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahawa beliau mengatakan bahawasanya meminum luban dicampur dengan gula langsung ditelan akan berkhasiat mempelancarkan air seni dan menghilangkan penyakit lupa, kata dia. Wallahu a'lam. Nak try boleh lah. Kan ambil kemenyan tu buat itu. Sementara daripada Anas diriwayatkan bahawa ada seorang lelaki mengeluh kepadanya kerana terserang penyakit lupa. Alah, saya ni cepat lupa lah, semua dah lupa. Okey. Beliau berkata, hendaknya kalian mengonsumsi luban. Genangkanlah pada waktu malam, ketika pagi ambil saja satu senduk kemudian diminum. Nescaya berguna mengatasi penyakit lupa. Kan? Ini kita semakin lama semakin lupa lah kan. Makin tak ingat lah, umur semakin meningkat. Faktor penyebabnya adalah alami dan jelas sekali lah. Kerana penyakit lupa bisa jadi kerana sistem metabolisme dingin dan lembab yang secara tiba-tiba menyalah sehingga mendominasi otak. Akibatnya otak tidak mampu lagi menyimpan data. Untuk penyakit ini, luban amat berkhasiat. Adapun kalau penyakit lupa itu disebabkan oleh faktor luar, mungkin disingkirkan secara cepat dengan mengonsumsi makanan-makanan basah. Perbezaan antara keduanya adalah unsur kering, menyebabkan orang selalu berjaga dan mengingat hal-hal yang telah lalu, namun melupakan hal yang sedang terjadi. Sementara unsur lembab adalah sebaliknya. Ini kita baca ya. Kalau kita nak syarah memang lambat lah. Kita baca ya. Sebab dia dah huraikan untuk kita. Banyak hal yang secara spesifik bisa menimbulkan penyakit lupa, kan? Seperti pembekaman pada tengah bahagian belakang kepala. Tengah bahagian belakang kepala. Ni. Kalau saya bekam di situ, dia boleh menimbulkan penyakit lupa. Terbiasa makan ketumbar basah. Bahasa Nusa makan ketumbar bawah tanah tu, ambil buat ulam makan. Itu dia. Atau apple masam. Ni apple masam, okey. Cuka apple lah kita panggil. Cuka apple kan. Sering merasa murung dan sedih. Memandangi air yang tidak mengalir dalam waktu lama atau kencinglah air tersebut. Memandangi tiang salib. Terlalu banyak membaca papan-papan pengumuman. Papan sembok lah. Reklaim atau tulisan di nisan kuburan. Berjalan di antara dua ekor unta yang basah tubuhnya. Melemparkan kutu ke dalam kolam. Memakan sisa makanan tikus. Banyakkan daripada hal tersebut dapat diketahui melalui pengalaman dan eksperimen. Artinya bahawa luban itu berfungsi menghangatkan tubuh pada tingkatan kedua dan mengandung unsur pengering pada tingkatan pertama. Ada juga penyedutnya sedikit. Di samping itu, luban juga banyak khasiatnya, sedikit bahayanya. Di antara khasiatnya bahawa luban amat berkhasiat menghentikan pendarahan. Luban ni benda tadi. Ini kemenyan tadi lah. Kemenyan. Dia boleh menghentikan pendarahan dan membersihkannya, mengatasi sakit perut dan mulas, membantu pencernaan, mengusir angin, mengubati sakit mata, menumbuhkan daging pada bekas luka, memperkuat lambung yang lemah dan menghangatkannya, mengeringkan kahak serta membersihkan lendir pada dada. Kemudian dia memperjelas penglihatan serta mencegah koring yang semakin melebar. Koring ni gatal-gatal kat kulit tu. Ni luban. Bila dikunyah dan dicampur dengan luban Persia, Paris lah, ni Iran, bisa menghilangkan kahak, berkhasiat mengubati lidah yang kaku, menambah daya fikir serta mencerdaskan otak. Kalau dibakar untuk mengharumkan ruangan, berguna mengusir wabak penyakit dan dapat membuat udara menjadi harum semerbak. Maksudnya gitu. Cerita dia pengutul dia. Habislah cerita pasal bumbu makanan tadi kan. Masuk pada tentang huruf mim. Huruf mim iaitu dimulakan dengan al-ma'u, air lah. Air.
mim. Okey, huruf mim. 10, 9. Dia kata air merupakan materi kehidupan. Maksudnya kehidupan dia perlukan kepada air. Merupakan rajanya minuman. Bahkan termasuk salah satu pilar alam semesta ini. Rukun alam ni maksudnya air tu amat diperlukan oleh semua makhluk. Sama ada yang bernyawa macam yang apa nama haiwan, manusia kata kan, ataupun haiwan ternakan, semua perlukan kepada air. Bahkan merupakan pilarnya yang paling mendasar, rukunnya yang paling mendasar. Kerana langit diciptakan daripada uap air. Air di langit diciptakan daripada uap air, sementara bumi terbuat daripada buih air. Allah telah menciptakan segala sesuatu yang hidup daripada air. Masya-Allah. Kita ni semua asal daripada air lah. Memang masih diperdebatkan antara apakah air mengandung gizi atau sekadar melebur ke dalam gizi. Ada dua pendapat dalam hal ini. Sebelumnya telah dijelaskan, kami telah menjelaskan mana yang paling tepat di antara dua pendapat itu. Berikut dalilnya. Air bersifat dingin dan lembap, bisa meredam panas, menjaga kondisi tubuh agar tetap lembaplah, serta menggantikan sel-sel tubuh yang rosak. Di samping itu juga melembutkan makanan sehingga mampu menembus pembuluh darah. Ini dia. Kemudian kita lagi, kualiti air bisa dilihat daripada seluruh cara. Pertama, melalui warnanya. Air yang baik warna jernih. Kedua, melalui baunya. Air yang baik tidak memiliki bau. Ketiga, melalui lisannya. Air yang baik adalah yang tawar, segar dan terasa agak manis, seperti air sungai Nil dan Efrat dan sungai Furat. Keempat, daripada berat jenisnya, air yang baik adalah yang ringan dan lembut lah. Yang keempatnya. Yang kelima, dari lokasinya. Dia kata, yang kelima, air yang baik dari lokasi yang mengalir secara baik. Maksudnya air ni, yang sungai ni mengalir daripada mana? Kita pergi cari punca dia. Oh, rupanya kat sini. Kemudian dia kata, keenam, melalui sumbernya. Air yang baik berasal dari sumber mata air yang dalam. Ketujuh, hendaknya air itu terkena angin dan panas matahari, yakni tidak bersembunyi di bawah tanah, sehingga tidak tersentuh udara atau sinar matahari. Kedelapan, melalui gerakan air tersebut, air yang baik mengalir dengan deras dan cepat. Kesembilan, melalui kuantitasnya, air yang baik yang jumlahnya banyak sehingga bisa menghilangkan campuran yang tidak baik. Kemudian ke-10 pula, tempat air itu tertumpah di mana? Kira habis ni. Air yang baik tertumpah daripada arah utara ke selatan, subhanallah. Atau daripada arah timur, arah barat ke timur. Terlihat Kalau berbagai sisi tinjauan dicermati, kita tidak akan mendapatkan air yang memenuhi semua persyaratan itu, kecuali air sungai yang 4. Sungai Nil, sungai Furat dan sungai Sayhan ataupun Jayhun, dan sungai Jayhun. Dalam riwayat Al-Bukhari dan Muslim daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, diriwayatkan bahawa dia menceritakan Rasulullah SAW bersabda, Sayhanu wa Jayhanu wan Nilu wal Furatu kulluha min anharil jannah. Dia. Semua nama-nama sungai-sungai ni kan, semua adalah daripada sungai-sungai syurga. Baik, boleh baca footnote bawah tu. Ada riwayat Muslim dalam Al-Jannah wa sifatu na'imihi. Bab ad-dunya min anharil jannah. Apa dia? Dia kata dunia
Dia kata ma fi dunia, apa yang ada di dunia daripada sungai-sungai syurga. Itu maksudnya. Penulis rahimahullah melakukan kekeliruan dalam menisbah riwayatnya kepada Al-Bukhari. Padahal Imam Al-Bukhari tidak mengeluarkan pada hadis ni. Dia tersilap lah Imam Ibn Hajar rahimahullah ta'ala di sini dia tersilap. Begitu. Dia perbetulkanlah kesilapan dia. Kemudian tadi dia kata di sini perenggan yang berapa tadi, meskipun asalnya air itu dingin dan lembab, tetapi energinya bisa berpindah dan berubah-ubah kerana berbagai faktor yang menimbulkan reaksi merubah energi air tersebut. Air yang terbuka pada bahagian utaranya sementara bahagian lainnya tertutup akan berubah menjadi dingin, bahkan akan mengandung unsur kering kerana angin utara. Demikian juga halnya dengan air yang terbuka hanya pada bahagian-bahagian tertentu yang lain sahaja. Air yang bersumber dari lokasi yang mengandung unsur logam akan memiliki karakter sesuai dengan logam tersebut, bahkan mempengaruhi tubuh sesuai dengan kandungannya. Ini jelas dia bahas tentang air ni. Ya. Air tawar amat berkhasiat untuk orang sakit dan orang sihat. Maksudnya bukan RO lah, bukan reverse osmosis tu kan. Air ni maksudnya air yang mineral lah. Mineral. Air tawar yang dingin lebih berkhasiat dan lebih nikmat. Memang sunnah kita disuruh minum yang sejuk kan. Kita baca dulu. Namun tidak baik bila diminum dengan langsung ditelan macam tu. Gong kan. Langgar. Atau diminum selesai berhubungan intim, ataupun sudah sedar daripada pengsan. Ini tak bagus. Atau sehabis bangun tidur setelah keluar daripada kamar mandi, tak bagus juga. Atau sudah makan buah-buahan, sebagaimana telah dijelaskan sebelumnya. Adapun bila diminum sesudah makan, tidak apa-apa bila memang amat diperlukan. Bahkan bisa seharusnya demikian, tetapi jangan banyak-banyak. Jangan minum banyak-banyak, dia kata. Ya? Cukup diminum ala kadarnya saja. Minum tapi kerak lah, sikit-sikit. Tidak akan berbahaya sama sekali. Bahkan bisa memperkuat lambung dan lambung di perut lah, dan menambahkan nafsu makan serta menghilangkan dahaga lah. Kemudian dia kata, air yang tidak mempunyai rasa memiliki reaksi yang sebaliknya. Tak nak rasa apa kan. Air yang sudah diendapkan lebih baik daripada air yang masih segar. Tu, beza tu. Air yang kita takung kan lebih baik daripada air yang kita sekarang kita buka pipe tadi. Sebelumnya telah dijelaskan bahawa air dingin akan memberi khasiat daripada arah dalam tubuh, lebih daripada manfaat yang diberikan daripada luar. Air panas sebaliknya, air dingin juga air dingin juga berkhasiat mencegah barah dan menjadi bau. Maksudnya mencegah barah menjadi air dingin juga berkhasiat mencegah darah menjadi bau serta naiknya. Dia cegah darah tu supaya jangan berbau lah. Serta naiknya uap, kan? Uap perut ke kepala. Selain itu juga mencegah bau busuk. Cocok ni sesuai dengan sistem metabolisme dan gigi, terutama pada waktu dan tempat yang panas. Namun air dingin berbahaya pada kondisi di mana tubuh berhajatkan pembakaran dan perubahan struktur, seperti pada saat dia kata pilek sini saya kemarau lah, ataupun sangat sakit ya. Saya tengok di sini dia terjemah tak sama langsung dengan bahasa Arab ni, susah sikit nak cari lah. Dia kata okey, ni wal ma'u, dia kata, dan air ni. Okey, kita baca dah ni. Barda ratban fa inna quwwatahu tantaqilu taghayyur asbabil ardatin wal ma'ul 'adbu nafi'un lil marda. Okey, di sini kan, ma' al-'adb
Dia kata air yang sedap ni memberi manfaat kepada orang sakit lah. Okay, dia kata sini air yang terlalu panas atau terlalu dingin berbahaya terhadap saraf dan terhadap sebahagian besar anggota tubuh. Yang panas sangat pun tak bagus, yang sejuk sangat pun tak bagus. Alright. Tapi dia orang minum ais lah, tak ais kan. Lagi sejuk. Kerana air yang terlalu dingin itu bisa mengubah sistem metabolisme. Air sejuk kalau rajin minum ais kan. Sebagai orang dia tahu tak boleh hidup tanpa ais. Sebab macam tu kan. Dia minum ais banyak tak bagus sebenarnya untuk badan kita kan. Sementara air terlalu panas bisa mengentalkan darah pula. Kalau minum air panas tak bagus juga, panas sangat kan. Air panas bisa meredakan akibat sengatan berbagai materi panas. Bisa membantu proses metabolisme dan pembakaran. Mengeluarkan berbagai ampas makanan, memberikan kelembapan dan sekaligus menghangatkan. Namun bila diminum bisa merosakkan pencernaan. Bahaya ni. Membuat makanan mengapung di bahagian atas lambung. Tidak mudah menghilangkan haus atau mencairkan unsur tubuh, menyebabkan banyaknya penyakit. Bahkan berbahaya bagi banyak penyakit. Hanya saja air panas baik untuk orang tua, orang-orang yang mengidap penyakit epilepsi, penyakit pusing dingin dan penyakit mata. Yang terbaik adalah yang digunakan daripada arah luar. Kemudian tidak ada hadis atau asar sahih berkaitan dengan air yang panas kena terik matahari. Maksudnya dengan air yang panas kerana terik matahari. Bahkan tak seorang pun daripada kalangan medis terdahulu yang melanggarnya atau tidak menyukainya. Air yang amat panas bisa melelehkan lemak ginjal. Dia cairkan lemak ginjal. Sebelumnya juga telah diulas tentang air hujan dan pembahasan huruf ghain. Dah sebut dah sebelum ni pun. Ni hanya sedikit ulangan je lah. Kemudian air ais dan air embun lah. Ais dan embun. Baik. Diriwayatkan dalam sahih dalam sahih Al-Bukhari dan Muslim daripada Nabi SAW, beliau biasa mengucapkan dalam doa istiftah dan banyak dan yang lainnya, Allahumma ighsilni khataayaya bima'is salji wal barad. Ya Allah, cucikanlah diriku daripada dosaku dengan air ais dan air embun. Baik, di sini ais sendiri secara terpisah bersifat tajam dan mengandungi wap. Ais itu. Ais juga demikian. Dia kata. Air ais juga demikian. Sementara telah dijelaskan tentang letak hikmah kenapa menci itu menggunakan air. Jadi kerana hati membutuhkan pendinginan, perlu diberi kekebalan dan diperkuatkan. Dari hal ini dapatlah ditarik sebuah kaedah yang sebagai dasar medis atau pengobatan jasmani dan rohani, serta cara menyembuhkannya dengan menggunakan antinya, lawan dia. Air embun lebih halus dan lebih lazat daripada air ais. Sedangkan air yang membeku, maka ia tergantung pada asalnya lah. Kemudian ais biasa mengambil energi daripada gunung dan bumi di masa salju turun, sehingga kualitasnya sesuai dengan lokasi dia. Kan. Jadi biasanya tempat kita ni tak sesuai yang ni, sesuai tempat sana sesuai yang ni. Begitu. Hindari meminum air bercampur ais setelah mandi. Minum ais setelah mandi jangan. Ataupun setelah berhubungan badan, setelah berolahraga dan setelah menyantap makanan panas. Jangan. Juga bagi yang mengidap batuk, sakit dada, sakit liver, dan bagi yang memiliki pencernaan tidak beres beserta angin. Inilah. Boleh kita baca lagi?
Ya, masih ada sikit lagi. Air sumur dan air selokan. Oh, air sumur ni air perigi lah. Kan? Ma'ul abar wal quni. Kan? Wal quni maksudnya air telaga dan air bekas. Apa nama? Macam dia panggil apa? Tempat takungan air. Takungan kecil kan? Air gitu. Dia kata air sumur tidak begitu ringan, rahimahullah kata. Sementara air selokan yang tersimpan di perut bumi amatlah berat. Kerana air sumur lama mengendap dalam tanah sehingga tidak bisa terhindar daripada pembusukan. Sementara air selokan tidak terkena sinar matahari. Sebaiknya kedua jenis air ini tidak diminum langsung lah. Ya? Sebelum terkena udara dan terendapkan satu malam. Air selokan yang paling jelek adalah yang salurannya tercemar oleh timah. Ini bahaya. Demikian juga air sumur yang sudah lama tidak terpakai. Dia dah air pergi yang lama tak pakai, kita nak pakai pula. Terutama sekali bila tanahnya tidak baik. Air seperti itu bisa memunculkan wabak berat. Demam berat ni. Ya. Kemudian air Zam-Zam. Inilah rajanya air. Yang paling dekat dan paling tinggi darjatnya, paling disukai, paling mahal harganya, dan paling berharga bagi umat manusia. Air Zam-Zam adalah lesung Jibril, dan Allah memberi minuman Ismail alaihi wassalam. Ini dia. Dan Jibril ya, gerudi dengan sayap dia kan. Berlubanglah, keluarlah air tadi. Air Zam-Zam. Ini adalah rajanya air. Air yang paling baik dan paling tinggi darjatnya, paling disukai, paling mahal harganya, dan paling berharga bagi umat manusia. Air Zam-Zam adalah lesung Jibril, dan Allah memberi minuman kepada Ismail alaihi salam. Kemudian diriwayatkan oleh Sahih Bukhari dan Muslim daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa beliau bersabda kepada Abu Dzar yang saat itu sudah tinggal di Mekah selama 40 hari, 40 malam tanpa memiliki sedikit makanan. Nabi SAW berkata kepadanya, sungguhnya air Zam-Zam itu adalah makanan bagi yang lapar. Makan, minum itu dia lapar lah, kenyang lah. Dalam riwayat lain, Muslim ditambahkan dan doa bagi penyakit. Sementara dalam Sunan Ibnu Majah daripada hadis Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma daripada Nabi SAW bahawa beliau bersabda, ma'u zamzama lima yushriba lahu. Air Zam-Zam memberi khasiat sesuai dengan niat orang yang meminumnya. Sebagian ulama menyatakan lemah hadis ini kerana adanya perawi bernama Abdullah bin Muammal meriwayatkan daripada Muhammad bin Muslim Al-Makki. Kemudian kata Ibn Qayyim, kami mendapatkan riwayat daripada Abdullah bin Al-Mubarak bahawa beliau pernah berhaji dan mendatangi perigi Zam-Zam sambil berdoa. Sesungguhnya Ibnu Abil Maula menceritakan sebuah riwayat kepada kami daripada Muhammad bin Al-Munkadir daripada Jibril, daripada Jabir radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Ma'u Zamzam lima syuriba lahu fa inni ashrabu lidhamai yaumil qiyamati." Air Zam-Zam tergantung niat orang yang meminumnya. Aku sengaja meminumnya untuk menghadapi rasa haus di akhirat nanti, kata Nabi sallallahu. Ibnu Abdul Mawali seorang perawi yang dapat dipercaya sehingga hadis ini hasan. Bahkan sebagian ulama menyatakannya sebagai hadis sahih pula. Sebahagian di antara mereka menganggapnya sebagai hadis maudhu' pula. Masing-masing dari kedua pendapat itu yang menyatakan sahih dan palsu, sahih atau palsu, adalah pendapat yang bersifat ekstrim. Mana ni? Ya? Kemudian saya sendiri dan banyak Muslim lainnya setelah mencuba meminum air Zam-Zam dengan niat memperolehi berbagai keajaiban. Saya pernah meminumnya dengan niat mendapatkan kesembuhan daripada beberapa macam penyakit, kata Ibn Qayyim. Dengan izin Allah seluruh penyakit itu sembuh. Saya juga menyaksikan sendiri banyak di antara mereka yang menjadikan air Zam-Zam sebagai makanan berhari-hari hingga setengah bulan atau lebih, tetapi mereka tidak merasakan lapar. Subhanallahil azim. Bahkan bisa ikut bertawaf
Wah, ikut tawaf pula bersama orang lain. Bahkan ada yang beritahukan kepada saya bahawa seseorang ada yang bertahan hingga 40 hari dalam kondisi prima. Tak makan, tak minum pun kan. Duduk macam tu ya, kempuk pun dah. Bisa berhubungan seks dengan isteri, bisa berpuasa dan terus menerus bertawaf hanya dengan minum air Zam-Zam. Ni kelebihan Zam-Zam lah kan. Zam-Zam ni pun kita tempat kita ni dicuri kan, dipindahkan ke tempat lain, kemudian dihantar balik ke sini. Kemudian berlaku apa nama kan, dicurilah daripada itu cerita Hajar. Itu cerita Hajar Aswad. Cerita Hajar Aswad kita dah keliru. Okey, tengah malam ni mengantuk kan. Kita di mana dia kata di sini dan terus menerus bertawaf hanya dengan minum air Zam-Zam, kemudian air sungai ni lah. Jadi bila mengantuk ni dia jadi terpelawat sikit lah kan. Jadi bila habis lah hilang lah mengantuk ya. Itulah cerita dah. Kemudian air sungai Nil, insya-Allah kita sambung lagi lah pada pembacaan yang akan datang. Jadi sengaja kita tak cerita-cerita sebab dia dah cerita lengkap dah. Jadi kita hanya baca. Bukunya tebal kan. Jadi kalau kita nak cerita, bila kita nak sampai ke muka yang seterusnya, jadi begitu. Jadi wallahu ta'ala alam bissawab. Dan buku ni pun dia tak banyak lah, tinggal sikit ni lah jilid ni. Ada banyak tu lagi ya. Sikit je, mungkin 2-3 kali kelas habis dah. Saya ingat satu kelas lagi, 2 kelas lagi habis jilid ni. Masuk jilid yang ke-6 kitab terjemahan. Dan dia ada 7 jilid kitab terjemahan ni kan. Jadi kalau kita Arab ni dia ada hanya 6 jilid. Yang ni ada 6 jilid. Maksudnya terjemahan lebih 1 jilid lah. Jadi gitu. Jadi insya-Allah ila liqa'i. Kalau siapa-siapa yang nak belajar, nak beli, boleh tengoklah. Ni buku ni dia pustaka apa ya? Pustaka Geria Ilmu lah. Geria Ilmu Zadul Ma'ad ni. Boleh. Geria Ilmu. Jadi kalau ada kemampuan nak beli buku boleh lah. Tapi itulah banyak pembetulan-pembetulan yang kita kena buat lah sebab terjemahan kan. Tapi kalau cetakan baru mungkin dia orang dah buat kajian, dia orang dah buat nilaian semula kan. Nanti dia orang tulis balik. Wallahu ta'ala a'lam bissawab lah. Jadi kita mampu kita buat lah kan. Kalau kita tak mampu nak buat macam mana. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilaikum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.